Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam puisi. Alhamdulillahirrahmanirrahim wa binasta'in. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'il mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Saudari pengacara majlis yang berbahagia, Datuk Seri Insinyur Dr. Zaini Ujang, Ketua Setiausaha Kementerian Alam Sekitar dan Air, KASA. Yang berbahagia Datuk Abang Salahuddin bin Abang Syukran, Ketua Pengarah Dewan Pengarah Pustaka. Yang berbahagia Datuk Dr. Radwan Ibrahim, atau nama glamornya Wan Razuhar, Presiden Pemuisi. Yang berusaha Dr. Muhammad Salih Rahmat, Presiden PENA. Yang berusaha bersama dia Dr. Nur Hayati Abdul Rahman, Timbalan Presiden Pemuisi, barisan anggota Jawatankuasa Induk Pemuisi, Exco dan Pengurusi Biro Pemuisi Negeri, para sastrawan, ahli-ahli pemuisi dan kerabat, hadirin yang saya muliakan. Tidak lupa kita meraihkan rakan-rakan dan penonton dalam siaran langsung yang menonton di media sosial di Masa Pustaka. Alhamdulillah, saya bersyukur ke hadrat Allah SWT kerana dapat ikut serta meraihkan majlis sulung bacaan puisi anjuran pemuisi Persatuan Pemuisi Tanah Air dengan tunjangan di Masa Pustaka, dan saya kira ini merupakan majlis pembuka tirai Persatuan Pemuisi dan sekaligus pembuka tirai majlis baca puisi pada tahun 2022 di Dewan Pengarah Pustaka. Tahniah setinggi-tingginya pada pemuisi, khususnya presidennya Datuk Dr. Radwan Ibrahim, yang selama ini demikian aktif dalam mengembangkan puisi sebagai satu medium untuk menyemarakkan erti kemanusiaan sejagat dan juga untuk menyemarakkan puisi sebagai satu saluran pendidikan, saluran pembinaan sahsiah dan sekaligus juga sebagai pengikat silaturahim antara sastrawan, khususnya pemuisi tanah air, dan juga di peringkat antarabangsa. Demikian juga tahniah kepada barisan Exco dan pengurusi Biro Negeri yang terlibat secara aktif sepanjang pemuisi bergerak. Saya kira dalam usia mungkin 3-4 tahun, belum lagi setengah dekad, pemuisi telah pun menanjak tinggi di persada puisi kebangsaan dan peringkat antarabangsa. Syabas, kita berikan tepukan kepada pemuisi, insyaAllah. Puisi dalam pengertian yang sebenarnya bukan sekadar medium hiburan, meskipun memang benar puisi ada peranan dalam melunakkan, melembutkan sahsiah kepribadian manusia. Lebih daripada itu, puisi sendiri merupakan medium pendidikan yang sangat penting, dan kita dapat menelusuri bagaimana puisi sejak awal tamadun manusia tumbuh dan berkembang, kira-kira 500 tahun sebelum Masihi, 5 abad sebelum Masihi, puisi sudah menjadi satu bidang yang ditekuni, bidang yang dikembangkan oleh para ahli falsafah di Yunani lama. Pada zaman Sokrates sendiri, Plato, Aristotle, Heraklitus, Thales dan banyak yang lain lagi, puisi telah mendapat tempat dalam konteks pemanusiaan dan yang kemudian dikembangkan oleh tamadun Romawi, dan demikian juga dalam tamadun-tamadun lain termasuk tamadun Islam. Dari zaman pra-Islam sendiri, dalam zaman Jahiliyah sendiri, syair sudah menjadi suatu genre yang sangat penting dalam pembentukan tamadun Arab. Dan Islam datang, puisi
menjadi lebih hidup dan berperanan kerana puisi menjadi saluran penyampaian akidah dan syariat Islam. Dan ini juga ternyata mendapat tempat dalam perkembangan di alam Melayu sendiri. Kita tentu mengenal Hamzah Pansuri sebagai tokoh ulama besar yang dinobatkan oleh Profesor Syed Nakib Atas sebagai pembuka babak sastra Melayu moden dengan pemikiran ilmiah dan saintifik dalam konteks memperkenalkan satu akidah yang luhur. Dan Hamzah Pansuri ternyata bukan sekadar menulis kitab akidah, syariat, tasawuf, bahkan telah menggunakan puisi sebagai medium untuk menyampaikan perihal akidah, perihal syariat, adab dan sebagainya. Dan ini saya kira jelas menjadi bukti bahawa puisi bukan sekadar hiburan, tetapi puisi dapat menampilkan ide dan pemikiran serius termasuk berkaitan dengan akidah. Dan kita juga menyaksikan bagaimana Raja Ali Haji, ulama dan pujangga tersohor di Riau, yang menggambarkan juga bagaimana puisi mendapat tempat dalam kalangan agamawan, dalam kalangan ahli-ahli agama. Gurindam 12 Raja Ali Haji ternyata syarat dengan nilai keagamaan. Baris demi baris, kata demi kata, ada kita teliti, ternyata semuanya bersandarkan syariat. Itu membuktikan bahawa puisi sangat penting dalam kehidupan dan tidak harus diremehkan. Dan saya melihat dan menyaksikan perkembangan yang cukup membanggakan apabila puisi sudah mendapat tempat dalam kalangan profesional berbagai bidang. Presiden Pemuisi sendiri, Peguam, tokoh di hadapan kita, Tok Seri Insinyur Dr. Zaini Ujang, ahli alam sekitar yang telah menghasilkan 40 hadis, bukan 40 hadis, 40 hadis berkaitan dengan alam, 40 puisi, tapi hadis juga ya, berkaitan dengan hadis yang berkaitan dengan alam sekitar dalam bentuk puisi. Dan kita ucapkan syabas kepada semua profesional yang telah menyemarakkan puisi tanah air dengan mencakup tema yang cukup pelbagai sifatnya. Dan ini satu perkembangan yang sangat memberangsangkan. Suatu usaha mengangkat puisi sebagai medium pemikiran, perjuangan termasuk perjuangan alam sekitar, perjuangan kemanusiaan sejagat, termasuk pada rakan-rakan saudara kita di Gaza, di Palestin dan di berbagai tempat yang lain. Maka itulah cakupan puisi pada hemat saya, memerlukan garapan yang lebih serius, bukan lagi satu pernyataan pribadi, satu pernyataan emosi, walaupun itu tidak dapat dinafikan, tetapi marilah sama-sama kita memupuk para pemuisi muda agar dapat melahirkan puisi yang berjiwa, yang seperti kata pujangga Melayu Riau juga, almarhum Datuk Tengku Tenas Effendi, yang selalu membisikkan kepada saya peri pentingnya anak-anak muda dilatih menghasilkan puisi dan karya sastra yang pada satu sisi mengangkat nilai estetik tetapi jangan dilupakan aspek etiknya. Etika dan estetika harus dipadukan. Dan ini saya kira antara wasiat terakhir almarhum ketika bertemu dengan beliau sebelum beliau meninggal dunia. Jadi beliau sangat prihatin tentang masalah yang berlaku dalam dunia kini apabila aspek sahsiah, aspek akhlak kadang-kala sudah hampir lebur pada setengah-setengah kalangan, dan saya kira pemuisi atau penyair berperan besar dalam menggilap peribadi-peribadi, sosok-sosok yang khususnya mewakili generasi muda. Tidak lupa juga saya kira generasi mantan muda yang perlu juga digilap sahsiahnya.
Saudara dan saudari yang saya muliakan, dalam hubungan ini Dewan Pustaka memberikan sokongan padu dan senantiasa bersedia untuk bekerjasama dengan pemuisi dan semua badan penulis tanah air yang mewakili bidang bahasa, sastra, kebudayaan, pendidikan, apa saja bidang berkaitan dengan soal pemikiran, soal tamadun bangsa dan negara. Dan ini saya kira merupakan langkah yang murni, yang baik apabila pemuisi dapat berpadu dengan DBP dalam rangka mengadakan majlis baca puisi bulanan, juga menambah seri lagi kepada kegiatan sahabat kita di PENA yang telah puluhan tahun sekarang yang mengadakan majlis baca puisi setiap minggu akhir Jumaat, tak silap saya begitulah. Ya. Jadi berkembang lagi baca puisi dan kita harap ini juga akan disusuli dengan kegiatan yang sama di peringkat negeri supaya kegiatan seni, sastra dan budaya itu tidak hanya tertumpu di ibu kota dan sekiranya melalui Exco dan pengurusi pengurusi peringkat negeri dapat menghidupkan majlis ini di peringkat negeri. Satu pengumuman yang ingin mungkin pengumuman kecil saya ingin saya sebut iaitu juga dalam rangka untuk menghidupkan acara-acara seni budaya termasuk puisi, monodrama, teater singkat, sketsa, bicara, bahasa sastra dan budaya. InsyaAllah Dewan Pustaka akan melancarkan ujana seni DBP yang lebih santai, tempatnya di Bumbung. Tapi jangan risaulah, ini bukan bumbung dengan pengertian bumbung biasa. Asalnya dulu surau yang dibina pada zaman Allahyarham Datuk Hassan Ibrahim jadi Timbalan Kota Pengarah, dan sekarang sudah diubah suai untuk menjadi gelanggang, satu lagi gelanggang seni budaya sastra. InsyaAllah pada 5 hari bulan petang, mungkin sekitar pukul 5 sudah asar, akan diadakan pelancaran ringkas sederhana dan akan disusuli dengan kegiatan-kegiatan bulanan dan boleh jadi akan ada setiap minggu di gelanggang seni itu dan kita membuka ruang pada semua persatuan bahasa, sastra, budaya dan sebagainya untuk mengadakan kegiatan melalui Jabatan Pengembangan Bahasa dan Sastra DBP yang berpadu tenaga pengurusannya dengan Badan Budaya DBP yang dulu memang cukup aktif dengan teater-teater dan sebahagiannya itu juga pemain filem, pelakon filem. Jadi kita nak menggabungkan semua badan untuk dapat melaksanakan kegiatan. Jadi tentang itu nanti insya-Allah akan dihubungi badan-badan seni, bahasa, sastra dan budaya untuk mengisi jadual ujana seni DBP di tingkat 6 Blok A lah depannya. Tempat itu saya kira cukup menarik, cukup sesuai. Kalau diadakan pada waktu malam, kita akan melihat panorama ibu kota Kuala Lumpur dengan limpahan cahaya. Kalibat sebelah petang pun saya kira cukup menawan hati dan perasaan insya-Allah. Jadi dengan ucapan sederhana itu saya sekali lagi mengucapkan tahniah dan syabas kepada pemuisi yang menggerakkan kegiatan ini sebagai usaha menyemarakkan seni sastra khususnya bidang puisi. Mudah-mudahan kegiatan ini akan dapat memperluas halayak. Pada hemat saya, halayak sekarang perlu secara sungguh-sungguh kita perluas supaya puisi tidak merupakan kegiatan eksklusif bagi golongan-golongan tertentu. Dan saya mengharapkan pentas atau gelanggang atau ujana puisi DBP itu seperti yang dirancang insya-Allah akan mengikut sertakan pelajar sekolah, pelajar IPGM, pelajar universiti,
kulit tanam dan sebagainya sebagai usaha memupuk dan menggilap golongan pelapis, insya-Allah. Jadi dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya melancarkan program baca puisi pemuisi DBP tahun 2022. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adalah sebuah puisi yang berjudul Puisiku. Demikianlah sekadarnya puisi yang kutitipkan kepadamu, serba sederhana, pada kata, pada rima, pada nada. Tiadakan kau temukan diksi yang bombastik, diksi yang legap, maupun diksi yang taksa, dan permainan bahasa nan leluasa, kerana kata-kata tidaklah lain daripada sarung makna, perlu indah namun mesti berjiwa. Hajatku sekadar berkongsi sesuatu tentang diri, perihal insani dan kisah manusiawi, serta teka-teki di balik kehidupan duniawi untuk kupelajari dan kuhayati, menjadi tuntunan dan pedoman sejati. Sejumlah alat stilistik kumanfaatkan sekadarnya, bukan untuk peragaan, tetapi untuk penegasan maksud dan pesan. Maafkan daku, seandainya kepuasan estetik tidak kau peroleh. Rasa syahdu hiba tidak kau raih. Kerana puisiku berbicara tentang cita, tentang jiwa dan tentang citra bangsa kita yang kerap luka dan duka. Terimalah puisiku seadanya, dengan gaya paling sederhana, untuk kita berkongsi cita dan rasa dalam membentuk kekuatan kita sebagai bangsa yang berwibawa, yang dihormati dunia dan diridhai Allah, pemilik semesta. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis melakukan ucapan ribuan terima kasih kepada Yang Berbahagia Datuk Seri